Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wasallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Qala Syekh Mu'allif adam Allah nafa bihi wa kum fi darain amin. Hari ini insya-Allah kita akan ada sedikit perkongsian dan tazkirah ringkas kita menggunakan kitab 40 hadis amalan sedikit pahala berganda insya-Allah. Daripada Al-Fadil Ustaz Muhadir Haji Jul Hafizullah Tabaraka wa Ta'ala. Pada hadis yang pertama, penulis meletakkan kelebihan mengajar ilmu agama. Mengusikan hadis an Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu anna Rasulullah SAW qala yauma Khaybar li Ali radhiyallahu anhu fallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min an yakuna laka humrun na'am. Atau kama qala Rasul atau kama qala Rasulullah SAW. Daripada Sayyidina Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah SAW berkata kepada Sayyidina Ali pada perang Khaybar, demi Allah, jika Allah memberi hidayah kepada seorang lelaki disebabkan kamu, ia lebih baik bagi kamu daripada memiliki unta merah. Unta merah ni maksudnya adalah unta yang terbaik, kira the best lah. Kalau kereta kira the best, boleh jadi kereta Ferrari, boleh jadi kereta apa-apalah, Lamborghini ke, the best car lah. Kira kalau unta merah tu the best video saya saya Muhammad. Baiklah, jadi dekat sini kalau kita tengok Sayyidina Ali ni biasanya katanya radhiyallahu anhu, tapi sebenarnya ulama kita mengajarkan ada tiga sandaran diberikan. Ini Sayyidina Ali boleh dikatakan radhiyallahu anhu, karamallahu wajhahu alaihi salam. Tiga-tiga masya-Allah tabarakallah. Baiklah, kita masuk balik kepada hadis ini. Kelebihan-kelebihan lain yang pertama, seperti kelebihan Rasulullah SAW dibandingkan dengan umat baginda yang paling bawah. Rasulullah SAW bersabda, fadlul alimi ala abidi ka fadli ala adnakum. Allah. Kama qala Rasulullah SAW, kelebihan seorang alim ke atas seorang abid, yakni ahli ibadah. Okay, seorang alim ni orang yang pandai bijak ilmu agama, kemudian yang abid ni ahli ibadah, adalah seperti kelebihan kelebihan Rasulullah SAW ke atas orang yang paling bawah di kalangan kamu. Jadi menunjukkan dekat sini kelebihan orang alim itu sangat tinggi, berbeza dengan orang yang banyak beribadah. Dua-dua bagus, tapi bezanya bagaikan Rasulullah SAW dengan orang yang paling bawah di kalangan kita. Jauh berbeza. Jadi Masya Allah, jadi peliklah kita tengok orang yang mengutuk atau question para ulama. Mungkin belum jumpa hadis yang ini, ya. Seterusnya, ulama adalah pewaris Nabi. Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadis, al-ulama'u warathatul anbiya. Para ulama adalah pewaris Nabi, ya. Justru para ulama jugalah yang paling dekat dengan kedudukan kenabian. Jadi tak wajarlah untuk kita netizen, rakyat online, kerana berani online, depan-depan tak berani. Rakyat online ni, Allahumma salli ala Muhammad, mereka menjawab banyak. Ada lagi dengan bab ulama tu, kita tengok bab ulama ni, mereka komen dengan decision yang telah dikaji oleh para ulama. Pelik mereka menggunakan logik saja, di mana agama kita banyak kajian yang telah dilakukan oleh para ulama kita untuk mendapatkan satu fatwa, mendapatkan satu irsyad. Bukan semudah baca satu buku saja, tidak. Bukan dia tanya satu orang saja, tidak. Tetapi ada proses di sebalik itu. Itu yang saya katakan, kalau yang mengatakan itu artis, senang orang percaya, tak ada orang menjawab, tak ada orang nak mengutuk. Tapi kalau yang mengeluarkannya adalah ulama, habis. Semua bisikan syaitan tu lebih didengari untuk mengutuk para ulama. Wallahu ta'ala alam. Sabda Rasulullah SAW lagi, aqrabun nasi min darajatin nubuwati ahlul ilm. Apa qala Rasulullah SAW, orang yang paling dekat dengan kedudukan kenabian, yakni nubuwah, adalah ahli ilmu. Seterusnya, dapat memberi syafaat pada hari kiamat. Rasulullah SAW bersabda, yashfa'u yaumal qiyamatil anbiya'u thumma al-ulama thumma syuhada. Atau kama qala Rasulullah SAW, yang akan memberi syafaat pada hari kiamat nanti para nabi, kemudian para ulama, kemudian para syuhada. Jadi perlu kita buat baiklah. Kita ikut apa yang disampaikan para ulama. Jadi mudahlah nanti
masa kita nanti di sana. Makhluk di langit, bumi dan lautan memohon keampunan kepada Allah untuk orang-orang yang alim. Masya-Allah, tabarakallah. Jadi ini kita perlu jadi tak dapat jadi ulama, jadi orang yang sayang ulama. Mungkin dengan kita berkhidmat kepada ulama, kita tak dapat jadi ulama, tetapi zuriat-zuriat kita dapat menjadi khadim ataupun menjadi ulama itself. Masya-Allah, tabarakallah. Sabda Nabi SAW dalam sebuah hadis juga, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta hitanu fil ma. Atau kama Rasulullah SAW. Dan sesungguhnya seorang alim itu akan diminta keampunan untuknya oleh makhluk yang ada di langit dan di bumi, sehinggakan juga ikan-ikan di lautan. Masya Allah. Jadi untunglah tak ada kira satu perniagaan yang tiada rugi. Menjadi orang yang alim tiada kerugian. Walaupun banyak kutukan neraka zen ke apa ke dan sebagainya, dapat ampunan, dapat diminta pengampunan untuknya daripada makhluk-makhluk di langit dan di bumi dan di lautan. Masya-Allah, tabarakallah. Kira ini semoga hadis ini menjadi motivasi kepada guru-guru agama kita, pendidik-pendidik agama kita untuk teruskan perjuangan mereka, walaupun ada kutukan daripada rakyat dan sebagainya. Ini yang lebih penting, dapat pengampunan daripada Allah SWT. Mengajar mendapat pahala lebih baik daripada mendirikan 1000 solat sunat rakaat, 1000 rakaat solat sunat. Sabda Nabi SAW sebuah hadis yang bermaksud, wahai Abu Zar, sesungguhnya berpagi-pagi kamu belajar satu bab daripada ilmu. Belajar one subjek macam ni, kita dengar 7 minit ni, lebih baik bagi kamu daripada solat 100 rakaat solat sunat. Dan sesungguhnya berpagi-pagi kamu mengajar satu bab daripada ilmu, sama ada ia akan diamal atau tidak diamal, lebih baik bagi kamu daripada solat 1000 rakaat solat sunat. Masya-Allah, tabarakallah. Tak ada ruginya. Belajar lebih bagus daripada dengan belajar ilmu itu mendapatkan lebih baik daripada 100 rakaat sunat. Mengajar lebih baik daripada 1000 rakaat solat sunat. Masya-Allah, tabarakallah. Baiklah, sedikit lagi. Mendapat pahala seperti apa yang diamalkan oleh orang yang diajarkan ilmu. Kalau Rasulullah SAW mandala ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Jadi maksud di sini, siapa kalau Rasulullah SAW, siapa yang mengajarkan kebaikan kepada orang lain, maka baginya seperti pahala orang yang melakukan kebaikan tersebut. Ini yang diamalkan oleh kita punya WhatsApp punya netizen. Dapat satu benda, share, dua benda, share. Tapi make sure benda tu benda yang betul. Jadi bila kita mengajar benda tu, kita dengan harapan kita dapat pahala yang sama, insya-Allah. Wallahu alam. Tapi kena make sure benda tu benda yang betul, bukan dah hantar tak tahulah betul ke tak, saja nak minta pendapat. Kalau itu PM, bukan taruh dalam grup. Okey, adalu ala khairi kafa'ilih, atau kama qala Rasulullah SAW. Orang yang mengajarkan kebaikan kepada orang lain adalah seperti orang yang melakukan kebaikan tersebut. Baik, ya, saya tutup dengan yang akhir ini. Mendapat pangkat atau martabat yang tinggi. Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, lil ulama'i darajatun fawqal mu'minina bi 700 darajah ma baina darajataini masiratu 500 amin. Bagi para ulama ada beberapa pangkat dan atas orang-orang yang beriman, iaitu dengan 700 pangkat. Perbezaannya ulama dengan orang biasa, orang awam, yang antara tiap-tiap dua pangkat itu selama 500 tahun perjalanan. Ini nak mengajarkan jauhnya, bezanya para ulama dengan yang bukan ulama. Wallahu ta'ala alam. Semoga sebanyak ada manfaatnya. Kita bersambung lagi pada tazkirah ringkas yang lain, insya-Allah. Yang baik itu datang daripada Allah SWT. Kekurangan daripada saya sendiri, saya mohon ampun dan maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.